En die is heel klein. En die wordt zo. De Mentos. Kijk. Anak-anak mesti jaga saya itu lagi biar dia. Oh, boleh saya pegang. Oh, mudah juga. Ini enggak apa-apa. Dia anaknya anak tua. Oh, mandi dulu. Ya, kan. Dia. Dia. Oh, mana bau. Halo. Ya, aduh enak ini bermain kastil. Kita suka sekali main kastil. Sabrina. Sabrina. Kak, ada yang stil. Mana? Mana? Hah? Oh, ya. Nah, sedut omok, omlet ni masih hir. Omlet banyak. Sebelah so zit erin. Er zit een blaadje in. Kan dat? Dat? Dit? Blaadje? Oké, als ik het zou proberen. Kan niet. Oh, we gaan naar huis. Jammer, wij gaan. Ja. Dus we hebben vanavond spelletjesavond. We gaan terug naar ons bungalow en daar zijn onze auto's. Dus. Die orang datang sini dan parkir, orang lari-lari.